Ada banyak penguat kuasa, ya, anggota penguat kuasa ada di sini. Kita juga ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada mereka. Semasa PKP, mereka telah, ya, menjalankan tugas dengan begitu cemerlang sekali, membantu menjaga kita. Kita berikan satu tepukan kepada anggota polis, kepada anggota daripada MBMB, ya, dan juga yang lain ada di sini, ya, agensi yang lain ada di sini. Jadi akhir kata sekali lagi, saya berharap supaya kita sama-sama, ya, mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh negara kita. Dengan itu, sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Ketua Puan Tiong, Ahli Parlimen Kota Melaka, atas ucapan dan penerangan sebuah itu tadi. Saya minta programnya dibentikan. Saya terima arahan sebab tidak boleh diadakan ceramah sebab permit tak dulu. Saya minta kerjasama betul. Saya dah bagi masa, tolong bentikan program ini. Sebab mula kata janji cuma nak nyampaikan hadiah, nak nyampaikan sumbangan. Bila ada ceramah ni, jadi satu kesalahan. Jadi saya minta tolong sama-sama. Saya minta tolong menteri, sebab saya dah terima arahan. Menteri ada datang. Saya tak boleh. Tak boleh. Terima arahan ni. 15 minit. Saya minta tolong kerjasama. Betul. Saya minta tolong. Saya minta tolong sangat kerjasama. Ini saya dah bagi masa. Saya dah bagi peluang kan. Ya. Mereka dah jauh datang. Kalau saya nak, dia memberikan dia. Saya nak kerja. Sekejap lagi. Sekarang kita terima arahan. Mereka sudah jauh dah. Oh, saya tahu. Sekejap lah. Tadi saya dah bagi 15 minit supaya dapat dekat. Kalau 5 minit, saya dah menjadilah. Okay. Tapi saya tengok, menjadi lagi. Okay. Saya dah tak boleh. Saya dah terima arahan, saya terpaksa berhentikan lagi. Tak terang. Kita minta tolong. Ya, tak tolong. Tuan guna aktor mana ni? Ya, saya diarahkan. Tak. Aktor mana? Kalau aktor pribadi aman, you charge kita selepas. Saya terima arahan daripada ketua. Tak, you give me the reason. Ya, saya tahu dah, Tok. Yeah. Saya diterima arahan untuk membentikan. Tak boleh lah. Itu ya, Tok. Kalau you guna akta pergeraman, you tak boleh lah. Lepas ceramah, you boleh. Okay, you lepas dia. Kita ada maklum. Betul, tapi belum itu tak lulus. Kalau ketua pun feedback. Saya minta tolong kita sama lah. Saya dah bagi peluang dah tadi. Banyak tu, saya dah bagi peluang tadi lagi. Walaupun nak arah tu. Betul. Saya tahu. Tapi pada saya dah cakap awal-awal tadi kan. Saya bagi lagi 15 minit lagi. Tapi masih memperpanjangkan lagi. Kalau kita berbeda, datang macam tuan. Tolong lah kan. Saya dah bagilah peluang tadi tu sama. Bukan saya kata nak lah. Tidak. Tapi benda tu memang saya dah bagi tahu awal-awal lagi tadi. Saya masih lagi kerjasama lagi kan cik. Betul lah tadi. Saya minta maaf lah sama, cakap terang. Tapi saya pun ada tanggungjawab saya sebagai polis di sini. Saya pun kenal YB, bukan saya tak kenal YB. Betul, saya kenal. Betul? Saya minta kerja sama lah sama-sama YB. So, bekas ketua menteri ada sini. Betul, saya nampak. Bekas menteri ada. At least bagi mereka cakap sekejap lah. Tadi kan sekejap lah. Sekejap lah. Tadi dia tak jalan ni. Okey, tak apa. Kita bagi dia sekejap. Dia jauh datang. Salam-salam sekejap, cakap sikit. Dan kita stop. Saya tak boleh buat keputusan. Kita minta sikit. Saya pun tak nak you susah. Saya pun tak nak you susah jalankan kerja. Kerja sebaik. Minta cakap 10 minit. Berhenti cakap 10 minit. 20 minit je. Tadi saya awal-awal lagi saya ingat. Saya dah bagi 15 minit tadi. Sekejap je tuan. Paling minta sikit. Kita minta tolong saya sama tu. Saya kenal. Bagi. Saya dah buat permohonan. Betul. Dan bukan kata saya tak buat permohonan. Betul. Di MBMB pun saya buat permohonan. Betul. Jadi kalau itu, saya minta 15 minit ya. Tadi 15 minit. Mula-mula lagi kan, dia minta berapa minit. Betul lah. Kami bagi. Bagi-bagi. Tapi masa ya, nak berpanjangan. Kemudian saya dengar pula nak tambah lagi sampai pukul 11.30. Tak ada sampai 11.30. Saya rasa 10 kita. Okey. Boleh. Saya minta maaf sama. Okey. Dia pengusi 11.30. 11.30 saya nak balik lah. Okey tu eh. Tadi lah saya dah selamat. Okay. Yang diberikan terhad kita tidak membuang masa lagi. Saya menjemput penceramah utama kita Datuk Seri Salahuddin Ayub untuk menyampaikan ceramah beliau. Majlis segala hormatnya mempersilakan.
Pada siang tadi, saya pun telah mendengar berita-berita ada banyak percubaan untuk menggagalkan perhimpunan kita pada malam ini. Dan saya rasa tidaklah pelik dan janggal dan hairan bagi kita. Kerana itu adalah peristiwa-peristiwa yang telah kita lalui sebelum daripada ini. Dan kita akan meneruskan perjuangan kita dan kita akan menjaga segala peraturan SOP semasa COVID ini dan insyaAllah kita akan mengembalikan mandat rakyat dan kita akan kembali berkuasa selepas PRU yang ke-15 nanti insyaAllah.